Amen. Même moi, nous, même moi, nous, Mao. Amen. Amen. Et il y a ma chimie. Là, il y a ta faute. En un acte. Il y a le bon amour. ورابعا او خامسا لا تكونوا من الحاسدين اي جيجا وانا تيدو ان يكون نمو امو في امبي نعملما اقوى تلك الاقوى فقا انا نجد اسياك بغاني ولوتي ان يسوجي قلت ماما اكا نجد اسياك اسوا فاي واتي من اتقوى واتي فاي What you mean at the Panakana? Why did you have a Bafana Sina? Papuno Chachi, Pastor Itabatu Kuran, Pranan Wanadama, Pranabute, Utuan Wanadama, Baka Jusumi, Akanate, Lassia. What a proper family, Namel, and Jija. I will also not suit some of our lives. عباد الله إياكم والحسد فإن الحسد يأكل النار كما تأكل النار الحطب إن الحسد يأكل الحسد كما تأكل النار الحطب أقول إياكم والحسد كما أما أقول أتيو أقول أوامر ما أقول أسيارة إن الحسد لسيامير يأكل الحسد كما تأكل النار الحطب كنا سيئين هذا ما ديانيا ليكون عليه يكو تايل لو جالان تو نتابنا نتاكا لو نتاكا لو كنيم لو نفا اكنه اجال لو نفا لو لا مولي دا دونك ني ما انا اون انا يا لا مي كاك لا سيان دي ني وانا دي ني مي كانا ان كوانا مي ميم ني يا شابو مولا ما يكوما وي او باشان ني لا محل لزيك Voilà pour celui-là. Alors celui-là, elle a parlé aussi. Elle a parlé de moi. Même à lui, pour la tourne, même à lui, pour la tourne, elle a parlé de moi. Donc, on a dit que nous avons eu la vie. On a dit la vie. Voilà, c'est bon. Voilà, c'est bon. وَرَسُولُ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ
وسلم الرسول محمد صلى الله عليه وسلم كان يتخلى عن الناس. Tidak baca surat Al-Aswaban dan Al-Bunuhun dan kata Bumar. Kata Bumar. Ya dia semua adalah karya ta'ayus. Dan dia semua adalah. Al-Wadu ya semua kumulillah. Maka nama kuat dan baru kejali. Ah ya ajak. Baya ajak. Alah ajak. Dan itu. Amat kau kusuh. Kuflah walau. Amat kau kusuh. Amat gampang macam masih kusuh. Amma kama si kuzo amma kama kwa kaya la sobe bela kwa kwa nani doni kuzo awa kaya kwa nani so ikawa la sobe wa doni so kala bika ala dama ala uka kama so alala ala uke kala budama ala uke kala budama ala uke kwa nani na kwa budama ala uke amma wole fodine mwa ala wa mamma wola jia 2 semaines. C'est-à-dire dans 2 semaines, tu as là signé un bureau de l'eau. On va nous dire. Mon bilan est à mon ami. Mon moine est là. C'est-à-dire mon bureau à mon bureau. Au moins, bilan, mon bureau à mon bureau. Quand le bébé va nous signer qui est Jésus. Donc, on a des gens. On a un bureau à mon bureau. L'eau couvre là. Ce qui nous. Pour ce qui est la dimension en terre. Amwati. Bena kwa bena la, wa bena kwa bena nas. Ili ala chewati, ili mwachewati. Ala tena kata, ala kake lata, ala kake lata. Ili wa kela di. Ili wa lata heke di. Heke me ili fe ili na ala chewati wa. Heke me ili mwachewati wa. Kwa yukusu rasuluku sallallahu alayhi wa sallam. Pourquoi m'a dit qu'il y a ma chérabo, qu'il y a ma compte bébé minable, au dessus de moi. Aïe, يقول القرآن يقول الرسول صلى الله عليه وسلم وهل سأخذ أقوم أن أرى الدنيا فعليك في القرآن أي أخلاق القرآن وهنا كفيتان أقوم نكاد الدنيا فوق في الدنيا دعم مصر يخلص الدنيا لو أكاو إتاكي أمصر جميل يقول أقول أبوتا بارك الله ولن أراد الآخرة فعليه في القرآن نيدوكي أمان يقوى كوكونا كلاند وكم ومن أراد هما فعليه في القرآن كوكونا أحزاب فيه ميت على بني أجزيت على بني كوكو بكارعين والقرآن يدعنه كوكونا كرام أشيالا أشيالا كوكونا كرام أهو كوانا أودانا لدي يلا بكار بشوما على أوكي من أوكي لا إتبوانا جوتنا Isu itu kau nama ni, so kau nak kau nak kau nak jual ni, pasal kau nak bebel jual ni. Orang tu sudah tua, aku aku dah tua, aku jual macam saya jual bebel dulu kan. Jika kau nak kau nak aku nak masa ni ada kapit, kami tu kaya ada uang. Besi ayah ni terlalu. Orang tu sudah kau cek kaki ada fatah lema. Jangan pegang nafas ada uang. Kami semua makan ada uang. Jangan pegang lama. Kau nak jual kapal ni ke? Kau jual jual itu kami makan. Yalah tujuh masih mahu ada se, utama ada oke. Awak ada mula pada aku. Yalah kita nak makan, boleh apa ada oke. Aku asalnya wa, abain nama, adem ada se. Aku boleh aku boleh ada oke. Wah, yalah bihar dapat nama ada oke. Kami semua ada oke. Insyaallah siapa mohon. Jika baku dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu, aku rubah kari yang Al-Quran dan anu aku kuana drama siapa siaya lah kuana lima siapa siaya lah aku masa waktu adalah apabila hari kedua hari ketiga hari keempat apabila hari apabila hari ketiga hari keempat hari keenam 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 hari ke
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول قولي هذا وأستغفر الله ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور.